Hai, Assalamualaikum semua. Okey, seperti yang dijanjikan hari ni kita nak buat filem untuk printing sheet screen baju satu color yang kita buat hari tu. Okey, mula-mula sekali kita buka file, open file. Kita ambil cik Kiah yang itu hari. Okey, lepas tu kalau boleh kita colorkan dia dulu. Kalau kita nak buat size A4 contohnya, kita kena pergi dekat layer. Okey, layer. Kita pergi dekat layer. Okey, kita klik artboard. Kita kena tambah, sebab kita nak buat satu color, kita tambah satu je artboard. Okey, tambah satu artboard lagi. Lepas tu kita copy. Macam biasa kita edit, copy. Lepas tu kita paste. Okey, dah. Dah, kita bawa dia pergi ke artboard ni. Okey, ini saiz kita nak buat saiz A4. Kita tarik dia. Okey, saiz A4. Dalam satu saiz A4. Okay, lepas tu untuk nak buat filem ni, kita matikan dulu yang design kat sini. Kita pergi objek. Kita kena lock selection. Okay, sekarang kita dah lock selection tu. Kita pergi balik ke artboard yang kedua ni. Okay, kita klik sini. Kita pergi ke select, kita pergi same. Kita pergi ke fill and stroke. Lepas tu kita tukar kepada hitam. Hitam. Dia punya fill hitam, stroke putih sebab kita nak biar ada perbezaan dengan wording dia kan. Okey, lepas tu kita klik, kita pergi wording pula. Kita pergi select lagi, kita pergi sama juga, kita pergi same, fill and stroke. Okey, putih ni kita tukar pada hitam. Okey, sama juga. Satu lagi ni kita pergi select, kita pergi same, fill and stroke. Putih ni kita tukar hitam. Okey, bila dah tukar hitam. Okey, inilah filem A4 dia. Jadi kita bawa benda ni. Kita pergi print. Kita print, maknanya kita boleh print dengan 3 cara. Satu, kita print pakai A4 biasa. Yang kedua, kita print pakai transparent paper. Yang ketiga, kita pergi tempat buat filem, kita buat filem color hitam. Ini kita panggil spot color. Kita hitamkan dia untuk kita print atas t-shirt nanti. Okey, lepas tu bila kita nak bawa benda ni pergi ke tempat sheet screen t-shirt, kalau kita tak ada sheet screen sendiri, kita nak pergi, nak suruh orang print, yang pertama sekali kita kena print visual. Okey, ni visual, kita print satu visual, kita bagi dia, maknanya dia akan print mengikut visual ni. Okey, lepas tu kita bawa kertas A4 ataupun transparent paper A4 ataupun filem A4. Tapi untuk lebih cantik, untuk lebih sharp dia punya printing, maknanya lebih eloknya kita buat filem lah. Jadi bila kita buat filem, dia punya, bila print nanti dekat baju nanti, dia punya hasil dia tu lagi cantik lah daripada kita bawa A4. Sebab bila kita bawa kertas A4 tu, dia orang nak kena letak minyak lagi bagi dia tu jadi macam filem ataupun jadi macam transparent paper lah. Jadi macam tu je lah untuk buat t-shirt satu color nanti. Untuk next simple design akan datang, kita akan buat untuk filem untuk 2 color. Kita akan buat design untuk 2 color, simple design untuk 2 color untuk t-shirt. Lepas tu kita macam mana kita akan buat filem pula untuk buat 2 color t-shirt. Okey semua. Terima kasih. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.